believe there's a lot of land has been converted, sold to third company, private sectors, and there's a lot of wrongdoing. Secara apa yang kita dapat adalah maklumat bukti-bukti dan laporan pencarian rasmi dari Pejabat Tanah, semua dokumen yang pernah diusah atau dipindah milik kepada pihak yang ketiga ke keempat. What we believe is the documents that we have has got very strong bukti or evidence to prove that they are wrongdoing. So we are requesting for a total investigation on the land. So whether the land was converted or transferred properly or not, we need this investigation to go on. Sebenarnya pemilik dia orang asli. So yang orang asli ni kita ada gazet. Gazet dia tanah dia cover seluas 17,900 ekar. Tetapi pada baru-baru ni 4-5 tahun ni tanah ni banyak dipindah milik dan dijual kepada pihak yang lain tanpa apa ni pengetahuan orang asli lah. Walaupun dah banyak kali, berulang kali kita bertulis surat-surat kepada SUK, kepada ahli esko semua, tapi tak pernah dibalas. Urusan dia dekat Selangor, so esko patut jawab. Sebab banyak surat dah kita dah tulis kepada apa ni member-member ahli esko ni, dia tak ada bagi feedback. Lepas tu yang kita tahu banyak juga yang company yang dari foreign company lah nak buat mining, nak kurik pasir ini sudah cerobi kawasan. Dan ada juga kuari yang pernah pecah, sudah pecah. Sebenarnya kalau ikut undang, tanah dia dibuka ada di Pejabat Tanah. Tetapi orang yang bagi instruction patutnya SUK. So kena rujuk kepada esko lah. Takkan satu pejabat tanah boleh uruskan semua tanah. Dia mesti lalui SUK. Kita dah cek banyak kali dekat Pejabat Tanah. Fail tu memang tak ada dekat Kuala Langat. Yang semua dia ada, yang fail yang tidak dijumpai, semua di dekat SUK, bahagian teknikal. Itu telah satu cara-cara yang tanah tak boleh disahkan. Dia ada dekat macam seolah-olah satu bahagian yang special lah, bahagian teknikal tu dekat SUK. Kita dah ada gazet, boundary semua dah bagi. Tetapi ahli-ahli politik ni kurang faham undang-undang kot. Kebuat saja-saja tak tahu undang. So problem is tanah dah dicerobih.